Handphone ni handphone. Buat tengok line clear tak? Sekejap lagi kau aku. Oh, okey dah. Okey dah lah. Tak ada kabur-kabur ke apa ke. Okey kak, hai. Assalamualaikum kak. Selamat petang kak. Salam ceria, salam bahagia, salam emas anwar igawan setiap wanita kak. Okey kak, mana akak-akak yang baru masuk live kita? Minta tolong akak like dan share dulu kak. Minta tolong akak like dan share dulu kak. Boleh share dekat grup, boleh tag kawan-kawan kak, boleh tag saudara mara untuk join live kita kak. Untuk join live kita petang ni kak. Hari ni harga emas 278 segram. Harga dah termasuk upah kat harga emas masih sama lagi dengan semalam. 278 segram. Harga dah termasuk upah. Okey kak, kita start dengan item pertama. Kita nak review rantai tangan dulu kak. Kita nak review rantai tangan dulu. Ni kita ada rantai tangan koko bajet kak. Rantai tangan koko bajet. Yang ni bawah 5 gram kak. Bawah 5 gram koko bajet. Bawah 5 gram berpasir kat bahagian depan. Bahagian depan berpasir. Bahagian belakang plain lah kak. Bahagian belakang plain. Bahagian depan berpasir. Yang ni berat dia 4.19. Berat 4.19. Panjang 18 cm kak. Panjang 18 cm. Lebar 0.7. Yang ni boleh potong kak. Tak ada masalah. Kalau panjang tak ada masalah, kita boleh potong kak. Harga dia RM1,164 kak. Harga dia RM1,164. Yang ni design kosong kak. Design kosong. Panjang 18 cm. Boleh potong. Kalau kak pakai 16 cm, 17 cm. Tak ada masalah kak. Kita boleh potong. Lepas potong, kita akan timbang berat yang baru lah kak. Lagi ringan, lagi murah. Yang ni harga dia RM1,164. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1164. Boleh komen log 1164. Okey kak, mana akak-akak yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas 278 segram. Harga dah termasuk upah kak. 278 segram. Harga dah termasuk upah kak. Minta tolong akak like dan share dulu kat live kita. Minta tolong like dan share dulu. Boleh pakai harian kak. Rantai tangan koko pasir tu boleh pakai harian.
Boleh pakai harian kat yang tu. Okay, next kita ada cincin. Kita ada cincin koko kat cincin koko. Cincin koko Mak Datin kat. Ah, cincin koko Mak Datin. Yang ni baru restock kat. Kita baru restock semalam. Yang ni ada chrome. Kalau akak tak nak dia punya chrome, tak ada masalah kak. Kita boleh goldkan. Kalau akak tak nak dia punya chrome, boleh goldkan. Tak ada masalah kak. Yang ni berat 2.22. Berat 2.22. Size 21 kak. Size 21. Design kosong yang ni tak boleh resize kak. Tak boleh resize yang ni. Size 21. Kalau akak pakai size 21, akak boleh lock kak. Ah, kalau akak pakai size 21, akak boleh lock. Yang ni size 21. Harga dia RM617 kak. Harga dia RM617. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 617. Cincin koko Mak Datin kak. Ah, cincin koko Mak Datin kita baru masuk stok semalam ni. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 617. Boleh komen log 617. Yang ni tak boleh resize kak. Tak boleh resize. Kalau akak pakai size 21, akak boleh lock lah. Yang ni harga dia RM617. Okay, next kita ada, kita ada loket LV kak. Nak koko bajet 4K lebar 1.5. Okay, next kita ada loket LV kak. Kita ada loket LV. Yang ni pun ada chrome. Kalau akak tak nak dia punya chrome ni, boleh goldkan. Tak ada masalah kak. Tak ada charge lah untuk goldkan. Yang ni berat 1.07. Berat 1.07. Harga dia 297 kak. Harga dia 297. Cantik kak loket LV. Ah, loket LV jarang-jarang kita masuk kak yang ni. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 297. Boleh komen log 297. Loket LV kak. Loket LV yang bajet yang ni. Bawah 300. Waalaikumsalam juga akak Subi Akanda. Selamat petang akak. Waalaikumsalam juga akak Ajar Rafia. Selamat petang juga akak. Okay, next kita ada cincin bajet. Kita ada cincin bajet design macam ni kak. Ha, bahagian depan dia macam ni. Bahagian tepi dia biasalah kak. Ha, yang ni design padu. Design padu boleh resize. Ah, ha, design macam ni. Boleh resize kak design padu yang ni. Ada. 1.3. Yang ni berat dia 1.07. Berat 1.07. Size 12 kak. Size 12. Tapi boleh resize. Kalau akak pakai size 13, 14, 15. Boleh besarkan sikit. Nak kecilkan sikit pun boleh kak. Tak ada masalah. Boleh resize design padu yang ni. Cincin bajet. Bajet bawah 300. Size 12. Ha, berat 1.07. Berat 1.07. Harga dia 297. Harga dia 297. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 297. Boleh komen log 297. Tadi ada akak Ariana Rose tanya gelang koko bajet 4K lebar 1.5 ada tak? Akak Ariana Rose, kita ada lebar 1.3 kak. Ha, rantai tangan koko. Kita ada yang lebar 1.3. Lebar dia 1.3. Berat 14.22. Yang ni harga dia kak. Harga dia 3953. Harga dia 3953. Lebar 1.3. Panjang dia. Panjang dia 19 cm kak. Panjang 19 cm. Boleh potong. Kalau kak pakai 17 cm, 18 cm, jangan risau kak. Kita boleh potong yang ni. Boleh potong. Lepas potong kita akan timbang berat yang baru lah kak. Lebar 1.3. Panjang 19 cm. Dengan harga dia RM3,953 kak. Harga dia RM3,953.
Kalau akak berminat, akak boleh komen log 3953. Boleh komen log 3953. Akak Suryanti, loket LV tu boleh masuk tak rantai gajah lebar 0.3? Akak Suryanti, kalau rantai leher gajah 0.3 boleh tukar dia punya ring kak? Dia punya ring yang ni kecil tapi boleh tukar ring kak? Boleh tukar ring, lepas tukar ring yang baru kita akan timbang berat baru lah kak. Boleh tukar ring kak? Kalau akak punya rantai besar tak ada masalah kak, kita boleh tukar dia punya ring. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 297. Jarang-jarang kak kita masuk loket LV ni. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 297. Akak Nur Ashila, gelang 20.35. Kalau tolak berapa ya? Akak untuk trade-in ataupun buyback, akak boleh WhatsApp admin kak. Untuk trade-in, akak boleh WhatsApp admin. Akak Zila, cincin bajet saya 21-22, bawah 300. Bajet 300, saya 21-22. Kalau ada design ni, ni bawah 300. Tak kisah design apa, saya 21-22. Okay, next kita nak review loket Love Plane kak. Loket Love Plane kita nak review. Yang ni berat dia 1.75. Berat 1.75. Harga dia RM486. Ni cantik kak. Kalau akan nak pakai dekat rantai ke, nak buat pemanis dekat rantai tangan ke, nak letak dekat bahagian tengah rantai tangan kan, boleh kak, tak ada masalah. Tak ada masalah yang ni. Harga dia RM486. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 486. Loket Love Plane kak. Loket Love Plane. Harga dia RM486. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 486. Okay, next kita ada cincin cincin V 2 layer kak. Cincin V 2 layer yang ni. Yang ni pun baru masuk kak. Kita baru restock yang ni, cincin V 2 layer. Yang ni berat dia 1.71. Ada chrome juga. Kalau kata nak dia punya chrome, tak ada masalah. Boleh gold kan? Boleh buat full gold kak. Yang ni size 12. Boleh resize. Nak besarkan boleh, nak kecilkan pun boleh kak. Tak ada masalah. Boleh resize yang ni. Kita ada size 12, harga dia RM475. Harga dia RM475 kak. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 475. Boleh komen log LOCK 475. Akak Zila, minta maaf kak, cincin bajet kita ada yang saiz kecil je kak. Minta maaf kak, saya 21, saya 23, kita tak ada kak. Okay, next kita nak review charm kak. Kita ada charm Chanel. Kita ada charm Chanel kak. Charm Chanel, mana akak-akak yang cari charm untuk letak dekat rantai tangan Pandora ni, kita ada kak. Charm Chanel. Berat 1.02. Berat 1.02. Harga dia RM283 kak. Harga dia RM283. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 283. Boleh komen log 283. Charm Chanel kak. Yang ni ada chrome. Boleh goldkan jugalah. Tak ada masalah. Boleh goldkan.
rantai. Akak Miza nak tengok rantai bajet 1K. Ada kak? Ah, ni kita ada rantai leher mesin desain padu kak. Rantai leher mesin desain padu. Nak pakai harian, nak pakai basahan memang sesuai lah kak, desain padu yang ni. Yang ni berat dia 3.46. Berat 3.46. Panjang 44 cm kak. Panjang 44 cm. Dewasa pakai pun boleh kak, paras bawah tulang leher. Nak bagi budak pakai pun boleh kak. Harga dia RM961 kak. Harga dia RM961. Desain padu kak, boleh pakai harian yang ni. Desain padu rantai leher mesin, harga dia RM961. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 961. Boleh komen log 961. Rantai leher mesin kat desain padu yang ni. Akak, Cik Yah boleh buat buah rantai ke? Boleh kak? Loket. Yang ni kak, cam channel ni, kalau akak nak buat loket, kalau akak nak buat loket letak kat rantai pun boleh kak. Tak ada masalah. Nak jadikan buah rantai pun boleh. Nak jadikan buah rantai pun boleh, tak ada masalah. Berat 1.02, loket channel kak, loket channel. Ataupun nak jadikan cam pandora boleh. Nak buat loket letak dekat rantai pun boleh, tak ada masalah kak. Berat 1.02. Harga dia RM283 kak. Harga dia RM283. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 283. Boleh komen log 283. Okay, next kita ada cincin bajet lagi kak. Kita ada cincin bajet lagi. Cincin design love macam ni kak. Design love. Yang ni berat dia 1.13. Berat 1.13. Size 14 kak. Size 14 yang ni. Yang ni boleh resize kak. Boleh resize kalau kak pakai size 15, 16, size 17, 18 ke boleh kak. Boleh resize, tak ada masalah. Boleh besarkan. Yang ni harga dia RM314 kak. Harga dia RM314. Yang ni sweet je kak design dia. Bila pakai dia macam ni lah kak. Yang ni akan nak bagi anak akak pakai pun boleh yang ni. Harga dia RM314 kak. Harga dia RM314. Nak kecikkan pun boleh. Kalau akak pakai size 12-13 boleh kecikkan. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 314. Boleh komen log 314. Cincin bajet kak. Cincin minimalis. Cincin bajet bawah 400, bawah 500 kak. Okay, next kita ada cincin sauh kak. Kita ada cincin sauh. Cincin sauh ada krom juga yang ni. Berat 1.75. Berat 1.75. Size 16 kak. Size 16. Berat 1.75. Harga dia RM486 kak. Harga dia RM486. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 486. Boleh komen log 486. Size 16 kak. Design padu. Boleh resize juga. Boleh resize juga kak yang ni. Harga dia RM486. Okay kak, next kita ada rantai tangan fashion kak. Rantai tangan fashion. Dia punya love ni ada 3 kak. Ada 3 love rantai tangan fashion yang ni. Cantik kak design ni. Yang ni pun kita baru restock kak. Kita baru restock kak yang ni.
Rantai tangan fashion baru restock juga kak. Berat dia 6.01, berat 6.01, panjang 19.5 kak. Panjang 19.5, ada ring dekat hujung yang ni. Panjang 19.5, harga dia 1670 kak. Harga dia 1670. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1670. Boleh komen log 1670. Akak hati, kita ada design macam ni kak. Size 12. Kita ada design macam ni. Cincin minimalis kak. Cincin simple-simple. Cincin bajet yang ni. Berat 1.07. Berat 1.07. Size 12 kak yang ni. Size 12. Ada chrome. Kalau akak tak nak dia punya chrome ni, boleh goldkan. Tak ada masalah kak. Harga dia RM297 kak. Harga dia RM297. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 297. Boleh komen log 297. Okey, mana akak-akak yang baru masuk live kita. Hari ni harga emas RM278 segram. Harga dah termasuk upah kak. RM278 segram. Harga dah termasuk upah kak. Cincin belah rotan bajet. Saya 18. Oh ni. Ni orang lain. Akak siapa tadi cincin berlautan bajet tu? Akak Nur Amiza tadi akak cari cincin berlautan bajet kan? Kita ada kak. Cincin berlautan bajet, bahagian dalam dia macam ni lah kak. Bahagian dalam dia macam ni. Okay, design dia macam ni kak. Akak Nur Amiza tadi cari cincin berlautan bajet size 18. Ni kak, kita ada design macam ni. Berat 0.81. Ini harga dia RM225 kak. Harga dia RM225. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 225. Saiz 18 kak. Saiz 18. Cincin belah rotan bajet. Harga dia RM225. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 225. Bahagian dalam dia macam ni lah kak. Okay, lagi satu kita ada design macam ni kak. Lagi satu design macam ni. Cincin belah rotan bajet juga kak. Okey, bahagian dalam macam ni. Bahagian dalam sama macam tadi. Yang ni berat dia 1.08. Saiz 18 kak. Saiz 18 yang ni. Harga dia RM300 kak. Harga dia RM300. Kalau akak berminat, akak boleh komen log LOCK 300. Yang ni harga dia RM300 kak. Kalau akak berminat, akak boleh komen log RM300 kak. Akak Nur Asia, barang akak baru je sampai. Terima kasih banyak. Terima kasih juga kak. Terima kasih juga akak Nur Asia. Selalu support tim Emas Anwar kak. Terima kasih banyak kak. Selalu support tim Emas Anwar. Okay, next kita nak review rantai tangan pula kak. Kita nak review rantai tangan. Kita ada rantai tangan lipan kak. Kita ada rantai tangan lipan. Design kosong. Design kosong kak. Rantai tangan lipan. Design dia macam ni lah kak. Design dia macam ni. Ada satu kipas dekat hujung. Ada satu kipas dekat hujung. Bahagian belakang dia plain lah kak. Bahagian belakang plain. Bahagian depan dia berpasir macam ni. Yang ni berat dia 4.42. Berat 4.42. Panjang 18 cm kak. Panjang 18 cm. Lebar 0.5. Harga dia RM1,228 kak. Harga dia RM1,228. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1228. Boleh komen log 1228.
Okay, next kita nak review rantai tangan pulut dakap, Kak. Rantai tangan pulut dakap. Yang ni dua colour, Kak. Ada chrome. Ada chrome. Kalau aku tak nak dia punya chrome, boleh goldkan. Tak ada masalah, Kak. Tak ada cas. Bahagian belakang dia macam ni. Bahagian belakang macam ni. Bahagian depan dia ada chrome. Yang ni berat dia 8.33. Berat 8.33. Panjang 18 cm, Kak. Panjang 18 cm. Lebar 1 cm, Kak. Lebar 1 cm. Panjang 18 cm. Boleh potong. Boleh potong, Kak. Tak ada masalah. Harga dia RM2,315, Kak. Harga dia RM2,315. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2315. Boleh komen log 2315. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2315. Akak Azila nak tengok rantai tangan yang tadi. Rantai tangan yang tadi. Rantai tangan yang tadi, yang ni ke, Kak? Rantai tangan lipan ni, Kak? Ha, rantai tangan lipan, design kosong. Ada satu kipas dekat hujung, Kak. Ada satu kipas kat hujung. Yang ni berat dia 4.42. Berat 4.42. Panjang 18 cm. Boleh potong. Kalau akak pakai 16 cm, 17 cm, tak ada masalah, Kak. Akak jangan risau. Kita boleh potong. Lebar dia 0.5. Harga dia RM1,228, Kak. Harga dia RM1,228. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1,228. Boleh komen log 1,228. Okay, next kita ada rantai tangan koko, Kak. Rantai tangan koko bajet. Yang ni bawah 5 gram, Kak. Rantai tangan koko bajet. Bahagian depan berpasir macam ni. Bahagian belakang dia plain. Boleh potong juga. Tak ada masalah, Kak. Boleh potong. Yang ni berat dia 4.19. Berat 4.19. Panjang 18 cm, Kak. Panjang 18 cm. Boleh potong. Kalau Kak pakai 17, 16, tak ada masalah. Boleh potong, Kak. Yang ni lebar dia 0.7. Lebar dia 0.7. Harga dia RM1,164, Kak. Rantai tangan koko. Design kosong, Kak. Design kosong. Harga dia RM1,164. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1164. Boleh komen log 1164. Subang bunga rose tak ada, kan? Akak Sri Wayuni, minta maaf, Kak. Subang bunga ros kita tak ada, Kak. Subang, kalau Subang Chanel kan kita ada, Kak. Subang Chanel kita ada. Subang bunga ros, minta maaf, Kak, kita ada. Okay, next kita nak review cincin. Cincin apa panggil ni, Jah? Mah. Apa sekarang? Cincin papan pasir kayangan, Kak. Cincin papan pasir kayangan. Kita pun baru masuk stok semalam, Kak. Yang ni berat dia 2.61. Saiz 14, Kak. Saiz 14. Yang ni design kosong lah, Kak. Tak boleh resize. Yang ni tak boleh resize. Kalau Kak pakai saiz 14, Kak boleh lock, Kak, yang ni. Ada chrome. Kalau Kak tak nak dia punya chrome ni, boleh goldkan. Boleh goldkan. Tak ada masalah. Tak ada cas tambahan. Ini size 14 tapi tak boleh resize. Harga dia RM725, Kak. Harga dia RM725. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 725. Boleh komen log 725. Okey, Kak, mana akak-akak yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas RM278 segram. Harga dah termasuk upah, Kak. RM278 segram. Harga dah termasuk upah. Okay, next kita ada cincin koko kayangan, Kak. Cincin koko kayangan. Yang ni pun kita baru restock. Ada chrome juga. Ada chrome. Boleh goldkan kalau Kak tak nak dia punya chrome. Berat 2.22. Berat 2.22. Size 21, Kak. Size 21. Yang ni pun tak boleh resize, Kak. Design kosong yang ni.
Saya 21, harga dia 617. Harga dia 617. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 617. Boleh komen log 617. Okay, next kita nak review rantai tangan gajah. Rantai tangan gajah design kosong. Saiz 19 ada? Koko kayangan ke ataupun koko pasir ke? Ya, 19. Okay, rantai tangan gajah design kosong. Kat design kosong ada ada kipas dekat ujung. Yang ni berat dia 4.51. Berat 4.51. Panjang dia 17.5 kak. Panjang 17.5. Lebar 0.5. Boleh potong juga. Kalau kak pakai 16cm ke 15cm boleh potong kak. Harga dia 1,253 kak. Harga dia 1,253. Kalau kak berminat, kak boleh komen log 1,253. Boleh komen log 1,253. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1,253. Tadi ada yang mencari cincin koko kayangan saiz 19. Kita ada saiz 20 kak. Saiz 20 dengan 19 tak beza sangat lah kak. Ya, yang ni saiz 20. Cincin koko kayangan berat 2.11. Ada chrome juga. Ada chrome juga. Boleh goldkan. Kalau akak tak nak dia punya chrome ni, boleh goldkan kak. Tak ada cas tambahan. Tak ada cas untuk goldkan. Yang ni harga dia 586 kak. Harga dia 586. Yang ni design kosong kak. Design kosong. Tak boleh resize kak. Design kosong. Tak boleh resize kak. Kalau akak pakai size 20, akak boleh lock kak. Akak boleh lock yang ni. Harga dia 586. Harga dia 586. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock 586. 16 ada. 16 ada. Ada saya apa? 14. 14. 14 ni ada. 21. 16 tak ada. Akak Diki. Akak Diki saya 16 kita tak ada kak. Saya 16 minta maaf kak, kita tak ada. Cik Sofian, kalau cik nak, cik boleh komen log LOCK 586. Cincin koko kayangan ni saiz 20. Saiz 20. Kalau betul-betul nak, cik boleh komen log LOCK 586. Harga dia 586. Boleh komen log 586. Tak ada lah cincin yang panjang-panjang ni saya 16. Sekejap. Akak Diki kejaran kita minta tolong Amy tengokkan ada tak saiz 16 cincin cincin kayangan macam ni. Kita ada saiz 14 kak, saiz 14, saiz 20, saiz 21. 16, 17. Okey kak, nanti kita minta tolong admin tengokkan kak eh. Okey, sementara tu saya nak review ni dulu kak. Kita nak review loket ni dulu. Berat dia 1.14, berat 1.14. Harga dia 316 kak. Harga dia 316. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 316. Boleh komen log 316.
Okay, next kita ada loket bajet. Loket bajet bawah 200 kat. Loket love ketupat. Loket love ketupat kat. Ada krum, boleh golkan juga. Tak ada cas. Tak ada cas tambahan kat untuk golkan yang ni. Berat dia 0.59. Berat 0.59. Harga dia 160. Tak ada. 17 pun tak ada. Tak ada. Akak Diki, minta maaf kak, saya 16, saya 17, tak ada kak, tak ada saiz tu untuk design kayangan. Okay, yang ni loket ketupat, harga dia 164 kak, harga dia 164. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock 164, boleh komen lock 164. Okay, next kita ada cincin Audi kat. Cincin Audi. Ada krum juga. Yang ni design padu kat. Design padu. Boleh resize. Yang ni berat dia 1.13. Size 15. Boleh resize kat. Boleh kecilkan. Boleh besarkan. Kalau akak pakai size 13-14, boleh kecilkan kat. Nak besarkan pun boleh. Kalau akak pakai size 17-18 ke, boleh besarkan. Yang ni harga dia 314. Cincin Audi kak. Cincin Audi yang bajet yang ni. Harga dia 314. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 314. Boleh komen log 314. Okay, next kita nak review rantai tangan. Apa ni paperclip ni? Rantai tangan paperclip kat. Rantai tangan paperclip. Design kosong. Ada satu love dekat bahagian tengah kat. Love dia macam ni. Ada chrome. Design diamond cut kat. Ada chrome juga. Boleh golkan kalau aku tak nak. Kalau aku tak nak dia punya chrome ni, boleh golkan. Tak ada masalah. Jadi berat dia 7.36. Berat 7.36. Panjang 18.5 kak. Panjang 18.5. Boleh potong. Kalau kak pakai 16cm ke 17cm, tak ada masalah kak. Boleh potong. Harga dia 2046. Harga dia 2046. Kalau kak berminat, kak boleh komen log 2046. Boleh komen log 2046. Okay, next kita nak review rantai leher bubut kak. Rantai leher bubut. Design kosong. Design kosong yang ni kak. Berat 8.15. Panjang 52cm kak. Panjang 52cm. Standard untuk dewasa lah kak. Standard size dewasa yang ni. Harga dia 2,265 kak. Harga dia 2,265. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 2265. Boleh komen log 2265. Okey kak, mana kakak yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas 278 segram. Harga dah termasuk upah kak. 278 segram. Harga dah termasuk upah. Okay, next kita nak review rantai leher mesin kak. Rantai leher mesin. Design padu. Design padu. Nak pakai harian, nak pakai basahan, memang sesuai lah kak. Design padu yang ni. Berat 3.46. Berat 3.46. Panjang 44cm kak. Panjang 44cm. Dewasa boleh pakai. Paras bawah tulang leher ataupun akan nak bagi anak akak pakai pun boleh lah kak. 44cm. Harga dia 961 kak. Harga dia 961. Rantai leher mesin. Design padu kak. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 961. Boleh komen log 961. Okay, next kita nak review rantai leher tulang belut kak. Rantai leher tulang belut. Yang ni pun design padu juga kak. Design padu. Boleh pakai harian, pakai basahan boleh kak. Design padu yang ni. Berat dia 6.07. Berat 6.07. Panjang dia 51cm kak. Panjang 51. Standard untuk dewasa jugalah kak. Standard saya dewasa. Harga dia 1,687. Harga dia 1,687. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1687. Boleh komen log 1687.
Okay, next kita nak review cincin minimalis kak. Cincin budget. Cincin budget 300 kak yang ni. Berat dia 1.07. Berat 1.07. Size 12 kak yang ni. Size 12. Boleh resize. Boleh kecilkan. Boleh besarkan kak. Harga dia 297 kak. Harga dia 297. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 297. Boleh komen log 297. Cincin bajet kak. Cincin bajet yang ni. Okay, next kita ada cincin bajet juga. Berat 1.50. Berat 1.50. Size 17 kak. Size 17. Boleh resize juga yang ni. Boleh besarkan 18, 19, 20. Boleh besarkan kak. Nak kecilkan pun boleh. Harga dia RM417 kak. Harga dia RM417. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 417 kak. Boleh komen log 417. Next kita ada cincin juga. Cincin bajet juga. Berat 1.13. Design love kak. Design love dekat bahagian tengah. Yang ni size 14. Boleh resize juga. Boleh resize. Tak ada masalah. Harga dia RM314 kak. Harga dia RM314. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 314. Boleh komen log 314. Okay, next kita ada subang. Kita ada subang kak. Subang bentuk petak. Subang skru. Yang ni jenis skru kak. Jenis skru bentuk petak. Berat dia 0.97. Berat 0.97. Harga dia 269 kak. Harga dia 269. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 269. Dah balik dah ke? Boleh komen log 269 akak. Next kita ada cincin sauh kak. Cincin sauh. Cincin sauh design padu juga. Boleh resize. Berat dia 1.75. Berat 1.75. Size 16 kak ini. Size 16. Boleh resize. Harga dia 486 kak. Harga dia 486. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 486. Boleh komen log 486. Next kita ada subang. Subang jenis skru juga. Bentuk bunga. Bentuk bunga jenis skru juga kak Yani. Berat dia 0.96. Berat 0.96. Harga dia 266 kak. Harga dia 266. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 266. Boleh komen log 266. Okay, next kita ada subang baby kak. Subang baby untuk 2 tahun ke bawah. Subang baby. Berat 0.45. Berat 0.45. Harga dia 125 kak. Harga dia 125. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 125. Boleh komen log 125. Okay, next kita ada rantai tangan gantung. Rantai tangan gantung kak. Dia punya gantung ni bukannya gantung love kak. Bukan gantung love. Design bunga macam ni. Design bunga LV. Ada 5 gantung kak. Ada 5 gantung. Cantik kak design ni. Rantai tangan kendi gantung. Dia punya gantung ni gantung LV kak. Gantung LV dengan bunga LV. Ada 5 lah dia punya gantung ni. Berat dia 16.91. Berat 16.91. Panjang 18 cm. Boleh potong. Boleh potong 16 cm, 17 cm. Tak ada masalah kak. Harga dia RM4,700 kak. Harga dia RM4,700. Kalau kak berminat, kak boleh komen log 4700.
Okay, next kita ada rantai tangan papan pasir double. Rantai tangan papan pasir double. Bahagian depan dia macam nikah. Bahagian belakang dia plain lah, kak. Ah, bahagian belakang plain, tak ada pasir ni. Ada satu kipas dekat ujung, kak. Yang ni berat dia 13.77. Berat 13.77. Panjang 18 cm, kak. Panjang 18 cm. Lebar 1.5. Harga dia RM3,828, kak. Harga dia RM3,828. Kalau aku. Okay, kak, yang ni harga dia RM3,000. Harga dia RM3,828, kak. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 3828. Akilah. Ada dia, aku tujuh belah. Okay, kak, last item kita nak review, kak. Kita nak review cincin, kak. Ha, kita nak review cincin. Yang ni berat dia 1.48. Berat 1.48. Size 14, kak. Size 14. Boleh resize. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 411. Boleh komen log 411. Okey, kak, sampai sini saja, kak, live kita. Macam biasa, kita jumpa di page Facebook Wisma Emas Anwar Kota Tinggi pada jam 10.30 pagi dan 1.30. Okey, kak, bye-bye. Assalamualaikum.